Bagi perkembangan cuaca seluruh negara, kita langsung bersama pegawai Met Malaysia Syazwani Yahya. Silakan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Baiklah, pada ketika ini, ribut Tropika Quadrami masih lagi aktif. Kini telah pun melepasi Kepulauan Luzon, Filipina dan sedang bergerak menuju ke arah barat dengan kelajuan 20 km sejam. Keadaan ini boleh menyebabkan keadaan angin yang agak kencang di rantau negara dan turut berpotensi menyebabkan keadaan hujan berterusan di bahagian barat negeri Sabah. Oleh itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran hujan berterusan peringkat waspada melibatkan bahagian Kudat, Pantai Barat, Pedalaman dan juga wilayah Persekutuan Labuan berkuat kuasa sehingga ke hari esok iaitu 25 Oktober. Dan sepanjang tempoh amaran berkuat kuasa, keadaan ini masih lagi berbahaya dan kemungkinan banjir masih lagi boleh berlaku di kawasan berkenaan. Baiklah, seterusnya Met Malaysia turut mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama bagi kawasan-kawasan perkapalan yang bertanda kuning termasuklah kawasan perairan negara iaitu kawasan perairan Sabah Barat dan Labuan serta Sabah Timur. Amaran ini dijangkakan akan berkuat kuasa sehingga 27 Oktober nanti. Di sepanjang tempoh amaran berkuat kuasa, keadaan ini masih lagi berbahaya kepada aktiviti bubuk kecil, sukan serta rekreasi laut. Baiklah, seterusnya kita lihat keadaan cuaca di semenanjung Malaysia di mana hujan berserta ribut petir kini diperhatikan berlaku melibatkan hampir di kesemua negeri di semenanjung Malaysia terutamanya di Negeri Sembilan dan juga Johor. Keadaan hujan yang berlaku di negeri-negeri utara semenanjung dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat petang nanti. Namun demikian, keadaan cuaca lembap di sekitar negeri Johor dijangkakan mampu berterusan dalam jangka masa yang agak lama sekurang-kurangnya sehingga ke awal malam nanti. Baiklah, bagi Sabah dan Sarawak, keadaan cuaca masih lagi kelihatan baik pada petang ini di mana tiada hujan yang dicerap di kebanyakan kawasan bagi kedua-dua negeri. Namun demikian, hujan di sekitar kawasan amaran di negeri Sabah masih lagi berpotensi berlaku menjelang malam nanti. Oleh itu, ramai masih lagi dinasihatkan supaya sentiasa berjaga-jaga dengan sebarang kemungkinan yang boleh terjadi. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca untuk petang ini. Sekarang kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian, saya Wani Yahya. Assalamualaikum.